Saya akan uh, membawakan eh, beberapa nasihat-nasihat dan juga peringatan-peringatan yang saya ambil daripada suatu buku yang pada saya sangat-sangat baik untuk kita berikan peringatan diri kita bersama iaitu satu buku yang berjudul petunjuk nabawi bagi hati suatu himpunan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga ayat-ayat al-Quran secara khusus untuk memberikan peringatan, untuk memberikan penawar kepada hati kita semua. Sidang jemaah terahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. yang saya hormati yang berbahagia Tuan Nazir dan juga seluruh jatuh kuasa masjid yang saya muliakan barisan imam dan juga muadzin Seterusnya yang saya muliakan, lagi saya hormati para asatizah dan muslimin dan muslimat sidang jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah marilah kita sama-sama dan senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan segala-galanya kepada kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengurniakan hidayah petunjuk dan juga taufik izinnya yang berupa Islam dan juga iman yang mana dengan petunjuk hidayah ini dan taufik ini maka dapatlah kita sama-sama sehingga ke saat ini meletakkan diri kita bersama pada jalan-jalan kebaikan pada jalan-jalan ketaatan kepatuhan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mana ini jugalah merupakan sebesar-besar kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah Subhanahu wa taala terus menerus mengurniakan kepada kita dari nikmatnya yang pelbagai yang mana dengan nikmatnya yang pelbagai itu dapatlah kita sama-sama meneruskan hidup kita di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini dengan serba baik. Alhamdulillah dan nikmat-nikmat yang Allah Taala berikan ini Allah telah jelaskan kepada kita bahawasanya tidak terhitung terlalu banyak. Maka apa yang perlu senantiasa kita ingatkan diri kita bersama adalah supaya kita ini senantiasa bersyukur dengan sebenar-benarnya. Iaitu dengan taat dan patuh kepada Allah. Syukur bukan hanya terhenti dengan pengucapan Alhamdulillah sahaja tetapi dia melangkaui pengucapan lisan. Bahkan ianya mestilah disempurnakan dengan ketaatan dan kepatuhan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga dengan demikian sidang jemaah kita akan beroleh limpah-limpah kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan syukur itu tadi. La in syakartum la azidannakum. Jadi sidang jemaah bunyinya macam senang untuk kita ini sama-sama mendapat nilai syukur yang sebenar tapi tidaklah semudah dituturkan kerana hakikatnya untuk mendapat nilai syukur yang sebenar ini tadi suatu perkara yang sangat-sangat berat sebab itulah di dalam al-Quran di beberapa tempat Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tak ramai sebenarnya dari kalangan hamba Allah ini yang benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala antaranya bila Allah menyebutkan wa qalilum min ibadiy nak menggambarkan bahawasanya untuk mendapat nilai syukur yang sebenar ini sidang jemaah bukan suatu perkara yang mudah bukan suatu perkara yang semudah kita tuturkan dengan lisan kita bahkan ia memerlukan mujahadah perjuangan yang sangat besar lalu sama-samalah ya kita berusaha sahabat daya kita dengan kita mulakan dengan perkara yang juga kelihatan ringan mudah namun tidak juga mudah iaitu dengan kita sama-sama memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala fadkuruni adzkurkum kerana dengan kita mengingati Allah Subhanahu wa taala insyaallah Allah akan memberikan kebaikan kepada kita apa kebaikannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan memberikan kesedaran kepada kita yang kita ini adalah hamba-Nya dan hidup kita di atas muka bumi ini adalah untuk mengabdikan diri kepada-Nya dan juga kita sedar bahwasanya hidup kita di atas muka bumi ini tidaklah lama dan kita ini akan kembali ke negeri yang kekal abadi yakni negeri akhirat maka dunia ini hanyalah tempat untuk kita mencari bekal sebanyak-banyaknya untuk kita sama-sama bawa pulang balik ke negeri akhirat dengan beroleh redha dan bahagia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kuncinya pokok pangkalnya adalah dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebanyak-banyaknya. Kerana zikir ini jugalah ya Allah Taala tetapkan dan tentukan bahawasanya orang beriman ini tadi antara sifatnya banyak mengingati Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhallazina amanu zkurullaha dhikran kathira sidang jemaah dirahmati Allah dan juga insyaallah dengan kita mengingati Allah kita tak akan lupa diri kita sebagaimana Allah taala sebutkan juga wala takunu kallazina nasullaha fa anfusahum lupa Allah InsyaAllah lupa diri. Sidang jemaah terahmati Allah. Baik. Jadi sidang jemaah yang saya kasih sekalian dalam ruangan masa di antara Maghrib dan Isyak pada malam ini. Sukalah untuk saya mengajak sidang jemaah yang saya kasihi untuk kita sama-sama terus memberikan peringatan kepada diri kita bersama. Dan khususnya pada malam ini, saya akan uh, membawakan ya, beberapa nasihat-nasihat dan juga peringatan-peringatan yang saya ambil daripada suatu buku yang pada saya sangat-sangat baik untuk kita berikan peringatan diri kita bersama iaitu satu buku yang berjudul Petunjuk Nabawi bagi Hati suatu himpunan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam dan juga ayat-ayat al-Quran secara khusus untuk memberikan peringatan untuk memberikan penawar kepada hati kita semua. Sidang jemaah terahmati Allah. Kenapa penting untuk kita memberikan rawatan, penawar, peringatan kepada hati? Sebab hati inilah kunci segala-galanya. Hati inilah raja tempat yang mengawal, mengatur, mengurus hidup kita. Hatilah. Qalbun. Sidang jemaah terahmati Allah. Ya, lebih tepatnya lagi qalbun ini tadi bukan hati liver ya, tetapi heart Sidang Jemaah, jemaah rahmati Allah ya qalbun sebagaimana ini disabdakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya rasul katakan ingatlah terdapat pada jasad itu mudrah ya dalam diri kita ada seketul darah yang menjadi kebaik seketul darah itu maka baiklah sekalian seluruh kehidupan kita jika tidak baik seketul darah itu maka rosaklah seluruh hidup kita ini tadi. Itulah qalbun. Sidang jemaah untuk rahmati Allah. Sebab itu, peringatan-peringatan kepada jiwa kita, kepada hati kita, qalbun kita adalah satu perkara yang sangat-sangat besar dan juga penting. Dan mesti kita senantiasa memberikan peringatan. Kerana hati inilah juga tempat apa? Tempat bertapaknya taqwa. Yang Rasul sebutkan, At-taqwa ha-hunat. Sidang jemaah tu rahmati Allah. Qalbun inilah tempat kita nak isikan dengan takwa. Dan jika qalbun ini tidak kita isikan dengan takwa, sidang jemaah tu rahmati Allah, maka jadilah hati kita ini sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala ada gambarkan menerusi beberapa firman-Nya antaranya Allah Subhanahu wa taala menggambarkan hati yang sakit hati yang sakit sebagaimana kita temukan dalam surah al-baqarah ayat serat, ayat 10 Allah menyebutkan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada ini hati yang sakit sidang jemaah terahmati Allah dan inilah juga sebenarnya di antara punca utama kenapa kita umat Islam pada hari ini tidak boleh hidup dalam keadaan berkasih sayang dek kerana hati sakit hati berpenyakit sidang jemaah ya, dalam pertemuan lepas rasanya saya pun lupa dah bila rasanya saya ada bincang juga sebut tentang perkara iaitu kita orang mukmin ini tadi mesti berkasih sayang sebagaimana Allah sebutkan innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum kita orang mukmin ini tadi bersaudara dan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menggambarkan orang mukmin ini tadi dalam perkara berkaitan jiwa mereka kelembutan jiwa mereka kasih sayang mereka ya mereka ini umpama apa masalul jasad umpama satu badan itulah gambaran yang baginda Rasul berikan betapa rapat rapat dan akrabnya hubungan kita sesama kita ini sebenarnya. Sidang jemaah rahmati Allah. Tapi malangnya kita pada hari ini, kita boleh lihat betapa kita umat Islam pada hari ini senantiasa ada wujud perasaan dengki, tak puas hati, busuk hati sesama kita. Kan? Mengata, mengutuk, mengumpat, sesama kita. Tak pernah berhenti. Sedang jemaah dengan Allah. Kenapa demikian? Hati kita bermasalah. Hati kita sakit. Dan jangan sesekali kita ingat, mentang-mentang lah, macam saya ni kan ada kopi atas kepala ni, maka kita rasa dah selamat daripada masalah hati. Sedang jemaah dengan Allah. Sebab itu, Selalu saya ingatkan bahawasanya tak ada istilah hati baik luar buruk. Tak ada. Tak mungkin. Sebab hari ni ramai juga yang mendakwa demikian, ustaz. Ustaz tengok saya kat luar je macam ni ustaz, tapi dalam hati saya Allah tak pernah lalai pada Allah. Saudara <tidak> jemaah dirahmati Allah. Kan? Hati saya senantiasa ingat Allah Subhanahu wa taala. Tapi luaran fizikalnya jauh daripada sifat-sifat orang yang mengingati Allah. Sebab orang yang betul-betul mengingati Allah Subhanahu wa taala ini akan ada sifat-sifatnya. Dan nah, sifat-sifatnya itu tadi kita boleh rumuskan dalam apa? Akhlak mahmudah. Sifat-sifat yang terpuji. Itulah sebenarnya ciri orang yang betul hatinya mengingati Allah Ta'ala. Tapi kalau kata luarannya itu masih lagi tidak sunyi dengan akhlak-akhlak yang keji, sifat-sifat mazmumah. So how can you claim you ingat Allah Ta'ala? So pada saya pengakuan itu dusta je sebenarnya. Mulut je sebenarnya. Sedang jemaah dan rahmati Allah tak akan terjadi orang yang benar-benar mengingati Allah Subhanahu wa taala luarannya tak elok, buruk. Tak mungkin. Kalau benar seseorang itu tadi hatinya tidak pernah sunyi daripada mengingati Allah, maka pastinya yang akan zahir adalah keindahan. Indah. Sidang jemaah dan rahmati Allah. Sebab itu kan kalau kita lihat dalam hadis-hadis Rasul ke dalam ayat-ayat Al-Quran -ayat ni mencirikan sifat-sifat orang beriman tu macam-macam. Sebagai contoh, Rasul ada menyebutkan laisal mu'min bitta'ani wal la'ani. Bukan orang beriman yang apa dia mulutnya celupa sangat. Kan? Ya, eh, maki sana, maki sini, sumpah seranah sana, sumpah seranah sini. Itu bukan orang beriman. Sidah jemaah dan rahmati Allah. So, sama-samalah. Ya, kita lihat diri kita. Jangan tengok orang. Bila menyebut hal tentang hati, adalah hal tentang bagaimana kita nak merawat diri kita. Sidah jemaah dan rahmati Allah. Bukan kita nak merawat orang. Mainnya. Ya, walaupun... Pada diri kita ini juga adanya tanggungjawab untuk apa? mengislahkan, membantu. Mara'a minkum mungkarun fal yughayyirhu bi Ya betul. Pada diri kita ini ada juga tanggungjawab itu. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu bil munkar. Tetapi yang asasnya adalah bagaimana kita hendak senantiasa terus merawat, membersihkan hati kita. Sidang jemaah antara Allah. Ya. Hati baik, insya-Allah luaran baik namun boleh berlaku situasi hati buruk hati jahat luaran baik itu boleh berlaku dan inilah juga sebenarnya munafik inilah juga munafik kat luar bukan main kan oh soban ada jubah lagi kopiah janggut kan tapi hati penuh dengan kekotoran Na'uzbillah. Sila jemaah Allah. Munafik inilah juga, Ya Allah, sebutkan balasannya dengan seburuk-buruk balasan fid, fid darkil asfali minan nar. Sila jemaah. Kan? Yang hati buruk, luar buruk tu, itu dah pergi pada fasik, fajir dan sebagainya lah. Asi. Itu na'uzbillah, minta jauh. Sila jemaah Allah. Jadi hati kita boleh sakit. Hati kita boleh berkarat. Hati kita boleh keras. Dengan apa? Dosa. Dosa saja. Dan bagaimana dosa ini datang? Dosa datang tak kala kita lalai. Dosa datang tak kala kita lalai. Kenapa? kerana di masa kita lalai itulah syaitan iblis akan memainkan peranan mereka inna ash-shaytana lakum aduun, fattakhidhuhu aduwa. Allah dah bagi tahu syaitan tu musuh maka jadikanlah ianya benar-benar musuh sidang jemaah dirahmati Allah Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dan kerja setan itu saja. Sehingga hari kiamat mencari seramai mungkin teman-teman untuk sama-sama menghuni menerima azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Itulah kerja mereka. Dan mereka tak akan jemu, tak akan berhenti Never give up. Sidajbah. Syaitan. Tak boleh belah kiri, adjust masuk ke belah kanan. Tak boleh masuk ke belah kanan, masuk ikut atas. Tak boleh masuk ikut atas, masuk ikut bawah. Tak boleh ikut bawah, masuk ikut belakang. Dan syaitan ini, sangat dekat dengan kita. Sebagaimana sabdaan baginda Nabi SAW yang Rasul gambarkan, mereka ini bergerak dalam kehidupan kita majrad sebagaimana aliran darah itu sendiri nak beritahu kepada kita bahawasanya syaitan iblis sangat-sangat dekat dengan kita dan senantiasa mencari ruang dan peluang untuk merosakkan kita sidang jemaah rahmati Allah jadi bilakah ruang dan peluang yang mereka gunakan untuk menyesatkan kita iaitu tak kala kita lalai. Tak kala kita lalai. Tak kala kita lupa untuk terus hati ini mengingati Allah Subhanahu wa taala. Dan hati kita ini juga sidang jemaah dalam al-Quran juga Allah sebutkan apa hati kita ini juga boleh keras. Tsumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswah. Kemudian sesudah itu hati kamu juga menjadi keras seperti batu bahkan lebih keras lagi. Sidajma' terahmati Allah. Dan dalam Al-Quran juga Allah menyebutkan keadaan hati ini juga boleh Allah Taala patrikan. Kan Allah boleh tabak. Taprik, patrikan. Dan juga Allah Taala boleh tutup qaflun. Afala yatadabbaru al-Quran am 'ala qulubin aqfaluha? Tutup hal-hal hati kita. Sidang jemaah tu rahmati Allah. Jadi senantiasa lah kita mencari jalan supaya apa? Supaya hati kita ini senantiasa dilimpahi dengan nur Allah Subhanahu wa taala. Macam dalam surah Al-A'raf ayat 101 Allah menyebutkan bagaimana kadzalika yataba'u Allahu 'ala qulubil kafirin. Demikianlah Allah mematrikan di atas hati orang kafir. Ha, ini hal hati juga lah. Kan? Bagaimana Allah Ta'ala boleh petrikan. Boleh orang kata seal hati kita itu tadi. Dek kerana apa? Dik kerana bila mana telah diberikan peringatan, telah diberikan nasihat, telah didatangkan petunjuk-petunjuk. Namun masih lagi menolak akan segala petunjuk dan peringatan tersebut. Sinan jemaah terahmati Allah. Ya? jadi itu perkara hal hati yang perlu kita sama-sama sedentiasa ingatkan diri kita bersama. Baik. Jadi sidang jemaah antara rahmati Allah. Tadi itu mengkaddimah. Ha, mengkaddimah buku ini petunjuk nabawi bagi hati. kenapa dibincang perkara berkaitan hati. Maka pelajaran yang pertama dalam ruangan masa yang kita ada ini untuk memberikan peringatan nasihat kepada hati kita iaitu hadis yang pertamanya berkaitan ujian dengan nikmat ha. ya. kadang kadangkala kita pada hari ini kita duk merasakan ujian ujian ni benda susah benda payah benda sakit kita duk rasa itulah ujian kita terlupa bahawasanya nikmat kesenangan juga suatu ujian. Sila jawab ah, rahmat Allah. Sebab realiti hidup itu sendiri ujian. Yang sebagaimana selalu kita bacakan dalam suratul mulk allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup itu sendiri ujian. Sidang jemaah terahmati Allah. Bila sebut ujian, kalau kita analogikan dalam kehidupan kita hari ini kan, bila tahu ada ujian, ada exam, ada periksa, tengok bagaimana kita bersiap. Kita get ready untuk periksa tersebut. Kita pulun betul-betul. Kenapa? Supaya beroleh kejayaan. Kan? Nak skor 10A, 18A, nak skor itu, 4 flat, nak skor anugerah itu, anugerah ini. Kan? Periksa kat dunia pada hari ini. Tapi kenapa dengan ujian, yang hidup ini suatu ujian, kita macam tak indah. Macam tak kisah. Sidang Jemaah rahmati Allah. Macam tak menjadikan hidup ini sebagai suatu ujian seolah-olahnya kita terlupa bahawasanya kita akan dinilai berjaya atau gagal dan kita akan dibalas kesenangan atau seksa kita terlupa tentang perkara itu seolah-olah kita ini akan hidup kat dunia ni forever sidang jemaah taramati Allah kita merasakan seolah-olah hidup kita kat dunia ini habis di sini saja kita terlupa akan ada akhirat. Yang mana di akhirat tersebut, segala perkara yang kita buat kat dunia pada hari ini akan dibentangkan. Setiap perkara yang kita buat, setiap tutur bicara kita akan dibentangkan. Hari ini, tanggal 27 Ogos, pukul 8 suku malam, kita bercakap apa? Ada catat belakang tu? Tam, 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 tam. Kan? Allah bentangkan. Ha, ni. 27 Mei bulan Ogos. 2023. Pukul 8 malam. Dan kau bercakap ini. Ha, so. Macam mana ni? Kalau bercakap benda baik. Alhamdulillah. Tapi kalau bercakap benda tak baik. Bercakap, bercakap hal orang. Menguntuk orang. Mengatur orang. Di mana? Masjid Al-Falah. Wow. Kat masjid. Masih lagi. Duk bercerita hal orang. Dalam masjid. Contoh sajalah sidang jemaah darhmati Allah. Kan? Jadi, akan dibentangkan. Tanya, apa kau buat ni? So macam mana ni. Nak kira macam mana ni? Ini kau dah ngata orang ni. Dah minta maaf belum dengan orang tu? Ini kau fitnah orang ni. Dah minta maaf belum? Belum? Nah, dihukum. Sidang jemaah darhmati Allah. Ya, baik. Hadis yang pertama, sidang jemaah darhmati Allah. Hadis ini saya yakin ustaz-ustaz kita dah kerap juga membacakan hadis ini tapi macam saya katakan tadi kita terus dan senantiasalah kita memberikan peringatan kepada diri kita agar tidak terlupa mudah-mudahan insya-Allah ya Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ni'matani maghbunun fihi ma katsirun minan nas as-sihhat wal daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma katanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dua nikmat yang ramai manusia terpedaya kerananya iaitu kesihatan dan juga masa lapang. Hmm. Sehat. Ya, sidah jemaah tu rahmat. Sehat, kuat, perkasa, kan? Cergas. Ujian tu. Ujian. Ya. Macam sekarang saya tengok kawan-kawan saya kan, boleh berlari pagi-pagi 10 km, oh, kagum saya. Ya, sehat lah tu alhamdulillah. Boleh kayuh basikal 100 km, relax je, masya-Allah. Hebat. Sihat tu. Ya. Yeah. So jangan ingat itu satu kelebihan semata-mata ya. Yeah. Bahkan itu juga satu ujian. Kan? Buat medical check up. Blood pressure okey, kolesterol okey. Apa lagi? Gula okey. Kan? Sehat. Ingat itu bukan suatu kelebihan ya, ingatlah jua ianya juga adalah suatu ujian dan samalah juga dengan kelapangan masa kan masa lapang kita pada hari ini sidang jemaah untuk rahmati Allah masa ya, kita kerap kerap mengatakan bahawa tak cukup masa ustaz Ya, tak cukup masa nak belajar Quran, tak cukup masa nak belajar apa tu ilmu-ilmu ha, berkaitan fardu ain. Nak revise dah. Bak dah belajar dah dulu, bukan tak belajar, tapi dah belajar. Ya, mungkin Quran tu belajar masa sekolah rendah dulu. Kan? So tak pernah nak revise balik ilmu Quran kita bagaimana. Sedangkan bila bercerita pasal Al-Quran ini sidang jemaah tu rahmati Allah, baginda Rasul menyebutkan dengan suatu nasihat yang sangat orang bermakna lah. Bila Rasul gambarkan khairukum man ta'allama al-Quran wa Sebaik-baik. Sebaik-baik. Sebab baik, Sebaik, baik. Sebaik kita ni apa? Belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Bila sebut belajar Al-Quran ini, dia merangkumilah Belajar juga cara baca bagi betul dan belajar juga isi pelajaran Al-Quran. Hari ini, Sidang Jemaah dan Rahmati Allah, segelintir orang suka, gemar, belajar untuk memahami isi-isi kandungan Al-Quran. Alhamdulillah, terbaik. Teruskan. Teruskan. Kan? Sebab Al-Quran itu kitab panduan. Hudan lil muttaqin. Hudan lil nas. Bagaimana Quran ini jadi panduan? Kita belajarlah. Belajar isi kandungannya. Apa pelajarannya? That part. Excellent. Terbaik. Teruskan dan kekalkan. Tapi. Yang setengahnya terlupa pada hari ini. Tentang bagaimana membaca Al-Quran dengan betul itu tak dipelajari. Ini masalah. Ini masalah. Sedia jawabnya, rahmati Allah. Ya, kenapa saya katakan masalah? Sebab Al-Quran itu Allah dah bagi tahu kan, warthilil Quran tarotila, kan? Quran itu nak tak nak kena baca dengan cara yang betul. Bila sebut cara yang betul, dia akan merangkumi asasnya makharijil huruf. Kan? Sebutan huruf-huruf itu mesti betul. Dan juga dia akan merangkumi waqaf ibtidaknya macam mana. Sidaq jemaah Allah. Dan lain-lain sampingannya hukum mat dan sebagainya, runah dan sebagainya. Tapi yang asas je, yang berkaitan dengan makhan, huruf, dia berkaitan dengan waqaf ibtidak, sidat Jadi, yang ini yang kadangkala kita terlupa untuk belajar. Bulan puasa kita baca Quran, Alhamdulillah. Tapi persoalannya Al-Quran yang kita baca tu betul ke tak betul? Maka khawatir Al-Quran yang kita baca tersebut tidak memberikan suatu kebaikan Khuatir. kan Allah terima Allah tak terima tu itu hal urusan Allah kan atau kita tak menafikan tentang perkara tu itu hal urusan Allah kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala cuma hal urusan kita sebagai hamba adalah menjadi kewajipan untuk belajar adalah menjadi kewajipan untuk kita menunaikan segala hak-hak sesuatu perkara tadi tu. Kalau berkaitan dengan Al-Quran, hak membaca Al-Quran tadi tu dengan betul. Kena tunaikanlah. Barulah mudah-mudahan, insya Allah, mudah-mudahan Al-Quran yang kita baca tersebut, satu huruf, sepuluh kebaikan. Sepuluh kebaikan. Mudah-mudahan. Oh, dapat. Mudah-mudahan. Sidang jemaah, rahmatya Allah. Ya? Ha, baik. Jadi, sidang jemaah. Hari ni... Kebanyakan kita, saya sendiri pun. Kan? Bila sebut tentang belajar... Tak ada masa. Tak sempat. Sebab. Kan? Walhal. Ini saya cerita pengalaman saya je. Lain orang, lain keadaan. Kan? Mungkin ada di kalangan kita yang betul-betul sibuk. Ha, itu exemption lah. Orang kata, tak boleh buat apalah. Kan, mungkin dah banyak urusan dan sebagainya. Kita tak boleh buat apalah. Tetapi... Secara umumnya, kadang-kadang yang mengaku sibuk ni, bukan sibuk buat apa pun. Sibuk berehat. Sibuk berehat je. Macam saya sendiri pun. Sibuk berehat je. Lepak je. Allahu Akbar. Itulah sebabnya Allah sebutkan dalam Quran, Innal insan lafi khusr. Manusia ni sebenarnya rugi gitu je. Ugi gitu je. Sidah jemaah tu Allah. Kenapa? Kita banyak rehat. Kita terlupa bahawasanya dunia ini bukan tempat rehat. Tempat rehatnya di mana? Akhirat. Sebab itulah Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu karramallahu wajah meletakkan juga salah satu ciri-ciri takwa ini adalah istiadat liyaumir rahil. Bersiap sedia buat persiapan untuk hari kerehatan. Di mana hari kerehatan? Akhirat. Bagaimana untuk bersiap? Beramal. Dunia ini. Sebab dunia ini tempat beramal. Akhirat tempat berehat. Sudah Jumaat tu Allah. Akhirat tempat berehat. Tapi kita hari ini terbalik. Dunialah kita nak berehat. Sidang jemaah. Akhirat bukan lagi tempat untuk kita beramal. Tem akhirat adalah tempat untuk kita sama-sama menikmati segala apa yang kita usahakan. Andai kata kat dunia pada hari ini banyaknya kita beramal, maka insya Allah di akhirat kita beroleh dengan segala macam kebaikan yang Allah Subhanahu Wa Taala janjikan. Sidang jemaah terahmati Allah. Baik. Jadi Dua perkara ini, sehat dan juga masa lapang, adalah sebagai suatu simbolik bahawasanya kesenangan juga adalah suatu ujian. Tak kira lah dengan apa jua bentuk kesenangan sekalipun. Ujian. Kenapa kita mesti ingatkan diri kita bahawasanya kesenangan suatu ujian supaya kita tidak lupa untuk bersyukur. Itu je. Ha, bila tengok diri kita yang serba sihat, Alhamdulillah. Kan, satunya Alhamdulillah. Ingat Allah. Ingat Allah yang berikan kesihatan. Kemudian bagaimana nak mensyukuri kesihatan yang Allah Ta'ala beri? The first priority, sepatut-patutnya apa, dengan kesihatan yang Allah Ta'ala beri tersebut, itulah kita akan gunakan daya kesihatan ini untuk apa? memperbanyakkan dengan sebanyak-banyaknya amal ibadah. Barulah syukur. Kan? Ini bila mata dah, macam saya sendiri pun mata dah tak nampak ni kan, barulah sibuk nak baca Quran. Baguslah bukan tak bagus. Cuma poin saya adalah masa mata tengah terang elok, tak berapa nak tengok Quran. Kan? Tapi bila mata dah tak nampak Barulah cari Quran Okey Bukan nak kata tak bagus Cari Quran masa mata tak nampak tu Cuma hak saya nak fokus adalah Masa mata terang elok Tak tengok Quran pun Tak nak tengok Quran pun Tapi bila masa kita dah Penglihatan tu dah terhad Maka pada masa itu pun Kemampuan kita Daya kita untuk melihat Quran pun Dah jadi terhad lah Sidang jemaah terahmati Allah Sebab itulah masa sihat ini Syukurnya kita dengan memperbanyakkan dengan sebanyak-banyaknya amal ibadah. Kan? Masa tak ada penyakit. Darah tinggi tak ada, apa lagi? Uh, Kecemanis tak ada. Jantung tak ada sebagai contoh. Patut-patutnya pada masa itulah kita cuba nak isi sebanyak-banyak ruang masa contohnya pada belah malamnya dengan memperbanyakkan amal ibadah. Tidur sekejap, bangun terus amal ibadah. Kan? Sebab bila dah ada penyakit, nak berjaga malam pun akan memberi kesan juga sedikit sebanyak kepada tubuh badan kita. Sidan jemaah Tuhan rahmati Allah. Tapi yang terbaliknya kita, masa sehat itulah kita lupa untuk bersyukur. Kenapa kita lupa? Kerana kita tak ingat bahawasanya sehat juga suatu ujian. Sidang jemaah Tuhan rahmati Allah. Baik. Jadi, ujian ini juga sidang jemaah Tuhan rahmati Allah mempunyai beberapa persoalan yang perlu juga kita ingatkan diri kita. Antaranya persoalan bahawasanya dalam kehidupan kita ini, ujian yang berupa bentuk segala perintah dan kefarduan yang wajib dilakukan. Ini juga suatu ujian. Ha. Ya, sama ada kita berjaya atau tidak melaksanakannya. Kemudian apa lagi? Ujiannya juga berupa bentuk segala larangan dan perkara-perkara yang diharamkan yang wajib dijauhi. Ini pun juga satu ujian. Sidang jemaah tu Allah. Kemudian apa lagi? Segala nikmat yang wajib disyukuri pun juga suatu ujian. Dan yang terakhirnya, segala musibah dan malapetaka yang wajib ia bersabar menghadapinya. Terimanya dengan redha. Itu pun juga suatu ujian. Persaudara jemaah yang Allah. Jadi inilah di antara ya ujian-ujian yang senantiasa berada berlegar dalam kehidupan kita yang tidak sepatutnya kita lupa. Dan sepatutnya kita mesti senantiasa membuat persediaan dan juga persiapan supaya apa? Supaya mudah-mudahan insya-Allah kita berjaya dalam ujian ini. Kita beroleh kejayaan. Jadi sidang jemaah dan rahmati Allah Itulah beberapa peringatan dan juga nasihat untuk renungan kita bersama pada malam ini. Yang mudah-mudahan insya Allah dengan peringatan ringkas ini memberikan suatu manfaat yang besar untuk saya sendiri dan juga sidang jemaah yang saya kasih sekalian. Mohon ampun dan maaf kira ada sebarang terkasar terlebih kata. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.